kind of crying loud. The breeze is sounding sad. Oh no, tell me when did we become so cold and empty inside? Lost away a long time ago. Did we really turn that blind? We don't see that we keep hurting each other, no. All we do is just fight. Now we share the same bright sun, the same round moon. Why don't we share the same love? Tell me why not? Life is shorter than most that thought. Hold my hand, there are many ways to do it right. Hold my hand, turn around and see what you left behind. Hold my hand, my friend, we can send the good spirit of me and you for another chance. And let's pray for the beautiful world I share with you.
tidur pakai toto, pakai selimut hak tebal yang berbulu-bulu tu kalau musim sejuk, selimut tu lepas 3 hari bangun boleh buat macam tu je, boleh je pergi kuliah. Tak rasa monyok, tak akan ada rasa monyok kalau Malaysia ni dah tidur lah macam tu, bangun-bangun tu muka duk boleh. Kerana tak ada. Ha, tapi tu tadi bila mereka tengok 300 tahun lebih tidur, mereka rasa takjub sungguh. Heran sungguh kisah ni. Sebab tu lah mereka tanya Muhammad tadi ni atas tujuan atau cara tadi, imtihan ala sabi imtihan, nak uji je. Bukan nak tanya, nak tahu sungguh-sungguh. Sebab bila tanya Nabi, Nabi tak tahu, maka satu keaipan. Biasanya Muhammad ni pembohong sahaja. Bukan Muhammad ni orang yang Nabi yang benar tadi ni. Okay. Jadi ni, sebab apa? Sebab itu bukan tu je. Semua ayat-ayat Allah semuanya ajaib. Sebab tu Allah sebut sebelum tu, Allah hiaskan dunia ini dengan tumbuh-tumbuhan, bagaimana cakrawala semua. Semua ini merupakan kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala untuk nak menghiasi dunia ini tadi ni. Okey. Lepas itu Allah boleh hapuskan semua, Allah jadikan tanah. Tidak ada masalah pada kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kata Allah, jangan kamu rasa, janganlah kaum itu rasa, rasa hebat akan kisah Ashabul Kahfi ini sahaja. Okey. Mereka bertanya kepada Nabi Muhammad SAW tadi ni akan kisah Ashabul Kahfi. Kalau kita nak baca ayat dia cukup banyak. Sebab dia ni mereka tidur selama 309 hari. 309 hari mengikut tahun apa? Nah, tu tengok dia hari ni, kita ambil tengok sebab apa, tahun Masihi dengan tahun Hijri tak sama, nak bayar zakat pun tak sama, ikut zakat ikut tahun Hijri kita Masihi, takut-takut kita dah termakan sebab satu tahun tolak 12 hari kan. Ni je nampak tu. Bulan Masihi 31 hari, bulan Islam 30 dia. Ha, sebab tu zakat dia tak boleh tak sama. Contoh dia kalau penghujung 31 Disember. Tengok-tengok dalam akaun ada 15,000. Ni kena bayar zakat. Sedangkan 12 hari sebelum tu ada 20,000. Kita dah guna dah 5,000. Kita kira 15,000, 5,000 lagi mana? Ha, tu kena tengok balik. Okey. Allah ceritakan bagaimana golongan Ashabul Kahfi tadi ni, mereka pergi duduk di dalam, berlindung di dalam gua tadi ni, yang mana mereka lari demi untuk nak menyelamatkan agama mereka. Sebab apa? Sebab pemimpin pada waktu itu yang zalim tadi ni menangkap dan menyuruh kaum dia tadi ni supaya menyembah patung berhala, menyembah Tuhan yang dibuat daripada batu tadi ni, maka mereka tidak mahu lari menyelamatkan. Sebab itulah tadi ni kita ingat pemuda-pemuda tadi ni, kalau mereka melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, pahala dia lebih daripada golongan tua yang melakukan ibadah. Dan golongan tua yang melakukan maksiat lebih berdosa daripada golongan muda yang melakukan maksiat. Boleh faham? Sebab memang pemuda, memang nafsu dia waktu itu sedang berada, maka dia boleh tahan, dia beribadah kepada Allah, maka dia selamat. Dah masuk ke belum? Dah hampir masuk dah. InsyaAllah kita akan sambung lagi lah melihat Ashabul Kahfi ini. Moga-moga menjadi peringatan kepada diri kita dan untuk kita implementasikan kepada anak-anak kita, insyaAllah juga kita. Wallahu'alam. Aku lupa lihat. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.